Tamu Thailand, kalau Pak Captain Marvel dan mereka. Eh, hey, yang tu, yang tu jalan licin. Haa, boleh tu. Mana ada? Haa, tinggal ni. Tak, kereta belakang aku nak kena jalan licin. Tak macam mana? Haa, macam mana? Ah, betul, betul. Haa, cuba aja kat laju. Eh, dah. Aku tak kata laju. Tak, tenang. Sekali tu je, Ifan terlepas. Time tu aku bawa Boji. Haa? Bila bawa Boji? Betul lah. Aku kata lawong tu ni. Anak Atuk. Sweet. Kita boleh.